Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Okay, hari ini kita pergi kepada sistem kanta dan kamera sini. Masih lagi dalam topik fluoroskopi atau image fluorografi. Kita pergi kepada istilah dahulu ya. Keuntungan kecerahan. Okay, keuntungan kecerahan bermaksud nisbah cahaya pada output fosfor kepada kadar dedahan di fosfor input. Okay, maksudnya nisbah cahaya yang keluar dari output fosfor kepada kadar dedahan X-ray di input fosfor. Okay, ia diukur dalam unit kandela per meter square per second. Okay, keuntungan flux pula ialah nisbah bilangan foton per unit area pada fosfor output. Okay, bilangan foton per unit area, area kawasan output fosfor ni dibahagikan dengan nisbah bilangan foton per unit area pada fosfor input pada tiub II. Okay, di sini. Seterusnya kita pergi kepada pembiasan. Pembiasan ialah pemesungan laluan cahaya apabila melalui medium yang berlainan density. Okey, kalau kita tengok sini, medium udara dan kaca, insiden cahaya, dan ini adalah sempadan medium. So, dia ada sedikit perubahan capaian. Okey. Fenomena biasan, laluan cahaya akan terpesong apabila melalui medium yang berbeza. So, untuk pembiasan ini di sistem image fluorografi atau fluoroskopi. So, teknik pembiasan ini kita aplikasikan, yang kita applykan pada kanta. Okey, pada kanta tandem. Okey, nanti saya akan explain di, bagaimana teknik pembiasan ini diaplikasikan dalam image fluorografi. Seterusnya, pantulan. So, pantulan. Pantulan ialah fenomena cahaya di mana laluannya akan terpantul pada sudut yang sama dengan laluan asal apabila melalui medium yang berbeza. Okey. Insiden cahaya. So, pantulan. Fenomena pantulan ialah laluan cahaya akan dipantul pada sudut yang sama apabila melalui medium yang berbeza. Okey. So, ini juga, teknik ini juga kita ada aplikasikan dalam sistem image fluoroskopi atau image dalam sistem fluorografi. Ya. Okay. Ini adalah gambaran proses paparan image sebuah fluoroskopi. So, X-ray masuk. So, ini adalah input fosfor. So, ini adalah pengamat image. Okay, so ini adalah input fosfor. So, X-ray masuk. Kemudian, input fosfor tukar kepada cahaya. Okay. Kemudian, cahaya akan pergi kepada fotokatod. Kemudian, fotokatod tukarkan cahaya dalam bentuk fotoelektron. So, elektron akan dipecutkan ke output fosfor. Okay. Daripada input fosfor ke output fosfor adalah pengamat image. Kemudian, cahaya keluar daripada output fosfor. Okey, ini adalah proses pendaflow ya. Okey. Okay, apabila cahaya keluar daripada output fosfor, kemudian cahaya itu pergi ke mana? Kanta kolimeter. So, ini adalah kanta kolimeter. Kanta pertama yang dijumpa adalah kanta kolimeter. Okey. Kemudian cahaya tersebut akan dipisahkan kepada dua bahagian. So, kita ada dekat tengah ni cermin pemisah alur. So, satu bahagian pergi ke kanta kamera dan satu bahagian lagi pergi ke plate isyarat kamera TV. So, kat sini ada berapa kanta? Ada satu. Okey, kat sini ada berapa kanta? Ada satu, dua dan tiga kanta. So, sistem kan tiga kanta ini kita panggil sebagai kanta tandem. Okey, nanti saya akan explain. Okey. Untuk kanta kamera, dia cahaya akan pergi ke filem fluorografik. So, untuk kanta TV, cahaya akan pergi ke plate isyarat kamera TV. Okey, daripada satu sumber cahaya kita pisahkan kepada dua bahagian dipisahkan oleh cermin pemisah alur. Okey.
So kita pergi pada satu-satu proses. Okay, sebelum imej fluoroskopi dipaparkan atau direkodkan di atas filem, kita pergi kepada satu-satu proses. Okay. So sebelum imej fluoroskopi dipaparkan atau direkodkan di atas filem, fosfo output pada pengamat imej perlu difokuskan dah terlebih dahulu ke plate isyarat kamera TV atau ke atas filem fluorografi. Okay. So fosfo output ni perlu difokuskan. So kita dia dah susun atur untuk memfokuskan cahaya itu ke plate isyarat kamera TV dan filem fluorografi. Okay, dua sistem diperlukan. Pertama iaitu sistem memfokus guna kanta tandem, dan kedua sistem penyebaran imej guna cermin pembahagi beam. So pemfokus ada dua, satu ini pemfokus daripada sini dia fokus kepada plate isyarat kamera TV. So ini kanta TV terpanggil sebagai sistem memfokus lah. Sistem memfokus ada dua, satu yang ni, satu yang kanta kamera, satu kanta TV. Okay. So kedua-dua ini, sistem ni saya cakap tadi dikenali sebagai sistem kanta tandem. Okey, satu lagi, sistem yang kedua adalah sistem penyebaran imej guna cermin pembahagi beam. Okay, cermin ni lah, cermin pembahagi alur. Okey, so ada dua sistem, satu kanta tandem iaitu sistem pemfokus kanta TV. Okey, dan satu sistem pemfokus fluorografik. Dan satu adalah sistem kedua adalah sistem cermin pemisah alur untuk pisahkan cahaya ke kanta TV dan separuh lagi ke sebahagian lagi ke filem fluorografi. Okey. Kita pergi ke sistem kanta tandem. Okey, sistem kanta tandem . Sistem kanta tandem merakam imej fotofluoroskopi iaitu kanta kamera. So kanta kamera ni, yang ni kanta kamera, dan memaparkan imej kanta TV dengan serentak. So kanta tandem ini adalah proses di mana pembahagian cahaya ke kanta TV dan kanta kamera dengan serentak. Okey, so di kanta tandem lah ada dua kanta diperlukan. Okey, gabungan dua kanta cembung iaitu kanta kolimeter dan kanta kamera. Okay, bermaksud kanta tandem ini adalah gabungan antara kanta TV dan kanta kamera, di mana sistem ini berjalan dengan serentak. Okey. Okey, kita pergi pergi ke fungsi sistem kanta tandem. Okey, kita pergi ke kanta kolimeter terlebih dahulu. Okey, kanta kolimeter di sini Kanta kolimeter. Apakah fungsi kanta kolimeter? Adalah untuk menselarikan cahaya yang keluar secara mencapah dari fosfo output. Okey, kalau kita tengok kat sini, cahaya itu keluar secara mencapah. Jadi, kanta kolimeter ini memfokuskan cahaya, menselarikan cahaya. Kalau you tengok, dia menselarikan cahaya. Okey. Okey, seterusnya kanta kamera dan kanta TV. Okey, kanta TV, kanta kamera, dua kanta ini fungsinya untuk memfokus alur cahaya dari kanta kolimeter kepada kamera fotografik atau plate isyarat kamera TV. So, fungsinya adalah untuk memfokus cahaya daripada kanta kolimeter. Okay, kanta TV memfokus cahaya dari kanta kolimeter pergi ke plate isyarat kamera TV. Manakala, kanta kamera pula memfokuskan cahaya daripada kanta kolimeter ini ke filem fluorografik. Okey. So filem dan plate isyarat hendaklah diposisikan tepat dengan kanta ini. Okey. Kedua-dua kanta inilah. So kita posisikan plate isyarat dan filem fluorografik tu secara tepat supaya kita boleh fokus dengan lebih tepatlah. Okey. Apakah kelebihan sistem kanta tandem? Okay. Sistem kanta tandem ni mempunyai cermin pemisah alur yang diletakkan di antara kanta kolimeter dan kanta TV. So ini adalah cermin pemisah alur. Okey. Fungsinya adalah untuk membahagikan cahaya daripada kanta kolimeter ini kepada kanta TV dan kanta kamera. Okey, pemisah alur ini membenarkan filem fotografik dan TV
fluoroskopi dirakam secara serentak. Okey, sebab dia pisahkan cahaya kepada dua bahagian. Okey. Okey, cermin pembahagi alur ada dua jenisnya. Satu cermin perak sepenuhnya, satu adalah cermin separa perak. Okay, untuk cermin perak sepenuhnya, cermin ini membenarkan tiub kamera TV disetkan pada sudut yang betul sama dengan pengamat image. Okay, cermin ini hanya boleh diputarkan 90 degree saja dari posisi asal. Okay, kalau tengok ni, cermin posisi asal yang dot-dot-dot ni. Okay, so, cermin diputar pada arah jam. Okay, yang ni. Okay. So, output cahaya dengan cermin diputar pada 90 degree lawan arah jam. Output cahaya posisi neutral. So, kalau cermin posisi neutral, so output cahaya dia ke sini lah. Terus. So, kat sini, sama ada kita pilih. Contohnya dekat sini adalah kamera fotografi, kat sini kamera sini dan kat sini kamera TV. Jadi hanya boleh memilih salah satu sahaja, sama ada di ke sini atau pusing ke pusing ke sini, atau dia pantulkan cahaya ke sini. Okay. Sama ada pantul sini ataupun tanpa pantulan direct. So, ataupun dia pantul kat sini. Hanya satu sahaja, maknanya dia tidak membenarkan paparan dan fotografik dilakukan serentak. Okey. Okay, kita pergi ke jenis cermin pembahagi alur yang kedua. Cermin separa perak atau cermin pembahagi beam separa perak. Okay, cermin ini tidak boleh memantulkan semua cahaya yang diterima. Okey. Kalau yang tadi dia boleh pantulkan semua cahaya. Tetapi dia tidak boleh tidak membenarkan paparan dan fluorografi dilakukan serentak. Ia hanya satu benda saja dalam satu masa. Tapi untuk cermin separa perak dia boleh. Okay, cermin ini tidak boleh memantulkan semua cahaya yang diterima. Biasanya hanya 90% cahaya dari kanta kolimeter dipantulkan ke kanta sini. 10% lagi ditransmisikan terus ke kanta TV. Okay, kalau you all tengok kat sini. So, ini 100% insiden cahaya daripada output fosfo. Okay, cahaya tu keluar daripada output fosfo, dia pergi ke cermin pembahagi beam ataupun cermin separa perak. Okay, 90% dia akan pantul ke kamera sini atau fluorografi. Okay, yang 10% lagi, yang 10% lagi dia biaskan ke kamera TV. Okay, so ada dua proses yang boleh dijalankan serentak. Okey, untuk cermin separa perak, dia boleh pisahkan cahaya. Satu, dia pantulkan 90%. Satu lagi, dia biaskan 10%. Okey, so dia boleh proses atau proses kedua-dua bahagianlah. Maknanya satu dia pergi ke sistem kamera sini, satu lagi dia pergi sistem kamera TV. Okey. Okey. Kenapa kita perlukan hanya 10% saja untuk kamera TV? Maksudnya 10% cahaya ditransmisikan daripada kanta kolimeter ke kamera TV. Kerana sedikit cahaya saja yang ditransmisikan ke kanta TV atau kanta kamera TV, kerana ia lebih sensitif berbanding dengan kanta kamera sini atau fluorografi. Okey. Untuk kanta TV atau kanta kamera TV dekat sini ni, dia memaparkan real time. Okey, memaparkan real time sewaktu fluoroskopi dijalankan. Okey. Manakala untuk kamera sini ialah dia recording. Okey, kamera sini atau fluorografi ini recording. Dan dia perlukan 90%. Okey, untuk kamera TV real time saja, untuk real time. So waktu kita buat prosedur angle tu contohnya kan, so dia guna kamera TV lah untuk real time, hanya menggunakan 10% cahaya transmisi saja. Okey, kelebihan cermin pemisah alur ini ialah boleh merekod filem serentak dengan paparan TV. Okey, so ini dia dia memaparkan TV real time, so ini dia merekod. Okey, secara serentak. Okey, saya explain secara gambar aja ya. Cahaya daripada pengamat image
keluar dari output fosfor pergi ke collimator lens, kemudian 10% pergi ke X-ray tube signal plate, okay, pergi ke kanta televisyen lah. Okay, kanta televisyen ni adalah untuk memaparkan real time. Okay, real time yang kita tengok dekat monitor masa buat fluoroskopi atau masa buat angio, kan kita ada monitor. So ini television lens atau kanta TV digunakan untuk memaparkan real time. Okay, untuk 90% pantulan pula, cahaya yang dipantulkan ke kanta kamera ini adalah untuk merekod, ya, untuk merekodkan video paparan. Okay, now kita explain pasal kamera sini. So kalau kita tengok dalam gambar rajah ni, kamera sini ni adalah di sini. Kamera sini di sini. Okay, kamera sini diambil daripada cahaya pantulan 90% tadi. Okay, cahaya biasa 10%, cahaya pantulan berapa tadi? 90%. Okay, kamera sini adalah bertujuan untuk merekod video tadi, video waktu fluoroskopi berjalan lah. Okay, cahaya daripada kanta kolimeter pergi ke cermin pemisah alur dipantulkan 90% ke kanta kamera, terus ke filem fluorografik. Okay, itu pun kita panggil sebagai kamera sini. Okay, apakah fungsi kamera sini? Kamera sini adalah digunakan untuk merekod image dari pengamat image. Okay, proses ini dikenali sebagai sini fluorografi. Okay, kamera ini akan merekod image secara bersiri atau frames pada 16mm atau 35mm gulungan filem. Okay, semasa filem ini diproses, projektor akan memainkan semula image pada kadar yang sama, iaitu 16 frame per second. Maka satu siri image bergerak dipaparkan. Okay, ini kamera sini adalah berkaitan dengan cara merekod video lah. Okay, ni kamera sini cara merekod video. Okay, ini TV monitor. TV monitor tadi yang 10% tadi. Okay, yang 90% adalah 90% cahaya adalah pergi ke sini kamera. Okay. Okay, ini contoh aplikasi kamera sini lah. Pertama, pengimejan penelan barium. Kedua, kardioangiografi, pengimejan pengaliran darah pada atrium dan ventrikel jantung. VSD, ASD atau lain-lain keabnormalan. Banyak lagi sebenarnya aplikasi dia untuk kamera sini, kan. So kadang-kadang kardiologis atau doktor radiologis dia minta kamera sini. So dia minta direkodkan, kan. Kadang-kadang kalau you all pergi dekat angio, kan, dia akan put okay sini. So dia nak record pada bahagian tu. Okay. Okay, kita pergi kepada bagaimana kamera sini ini merekod. So kita pergi ke pergerakan filem. Okay, ini dalam sistem kamera sini, ya. So filem akan digerakkan dari gelendong pembekal ke kawasan dedahan, kemudian di ke gelendong penarik. Ini adalah gelendong pembekal. So ini dia bekalkan filem lah, filem yang filem panjang tu lah, ya. Dia ada satu gelendong filem. Okay, so ini dalam ni ada filem. So dia akan tarik ke gelendong penarik. Ini gelendong penarik. So gelendong penarik akan menarik filem daripada gelendong pembekal. So dedahan akan dilakukan pada bahagian ni, ya, bahagian bukaan. Okay, ini kita panggil pintu. Pintu kamera, ya. Okay, pintu kamera di sini, antara sini dan sini pintu kamera, sebab dia ada satu bukaan. So ini adalah penutup berputar. Dia akan buka pada waktu dedahan saja. Bila tiada dedahan, dia akan tutup secara automatik. Okay, filem akan berhenti seketika di bukaan. So filem akan berhenti seketika di bukaan. So bukaan kat sini untuk proses dedahan. So bila dia berhenti seketika, ada plate penekan yang tekan dia. Plate penekan. So bila dia dah dedahan dilakukan, plate penekan akan release. So gelendong penarik akan tarik filem tersebut. Okay, proses semasa proses dedahan, plate penekan akan memposisikan filem. Okay, kita cakap tadi lah. Filem tu akan lalu sini, pergi ke sini. So dia akan berhenti sekejap, di mana plate penekan akan tekan filem untuk posisikan dia
Kemudian lutut berputar ni akan buka, dan bukaan ni akan terbuka lah, akan teredah, maka dedahan akan berlaku pada permukaan filem yang di kawasan inilah, ya. Mekanisme menarik filem di pintu akan gerakkan filem untuk dedahan seterusnya. Kepelbagaian kelajuan motor, okey, gelendong pembekal dan gelendong penarik. Okay, kita masih lagi pergi kat gelendong lah. Ni gelendong pembekal, ni gelendong penarik. Ini untuk bekalkan filem, yang ini untuk tarik filem. Okey, mengawal bilangan frame filem yang didedahkan per saat. So, operator boleh memilih kadar frame mengikut keperluan. Contohnya, 60 frame per second. Okey, ataupun 200 frame per second. 33mm sini kamera filem biasanya menggunakan 150 frame per second. So, dia depends pada kelebaran filem lah. Ni 35mm filem, ni 16mm filem. Okay, untuk 16mm filem, so 200 frame per second. Okay, untuk 35mm filem, biasanya menggunakan 150 frame per second. Okay. Okay, kita pergi kepada shutter atau penutup, atau penutup berputar. Okay, ini bukaan. So, benda ni sebenarnya dekat sini. Okay. Okay, ini adalah penutup berputar. Okay, benda ni sebenarnya adalah di sini. Di penutup berputar. Ini adalah penutup berputar atau kita panggil shutter. So, ini bukaan. Bukaan ni lah. Bukaan ni. So, dia separuh. So, dia akan berpusing secara automatik. Bila dia tutup, maknanya tiada dedahan. Bila dia buka, maknanya ada dedahan. Okay. Mekanisme yang mengawal masa dedahan. Berbentuk cakera metal yang berada di antara kantar dan bukaan. So, kantar mana? Kantar sini lah. Ni kantar. So, bukaan mana? Bukaan di sini. So, sini adalah penutup berputar. So, dia mengawal cahaya yang akan didedahkan pada filem. Okay. Sentiasa berputar sepanjang proses dedahan dilakukan ke atas filem. Terdapat berbagai saiz. Okay. Putaran bukaan sinkronis dengan pergerakan filem. Okey. Okey, pergi kepada bukaan. Saiz bukaan mengawal amount cahaya yang melalui filem. So, saiz dia bergantung pada saiz. Saiz ni ialah bertujuan untuk mengawal cahaya yang masuk dan tiba pada filem ni. Okey. Sini fluorografi memerlukan bukaan yang besar. Jika menggunakan bukaan yang kecil, masa dedahan atau pecahan post-war pun perlu ditingkatkan. So, kita tengok kalau dedahan bukaan yang kecil, so kita perlu tingkatkan masa dedahan dan juga pecahan post-war pun lah. Okay. Mana-mana satu sama ada kita tingkatkan masa dedahan ataupun kita tingkatkan pecahan. Dedahan filem dan generator X-ray. Untuk sini fluorografi yang pantas sangat bergantung pada generator dan tube X-ray. Di mana-mana pun kita akan bergantung pada generator dan tube X-ray lah. Adakah ia efisien atau tidak efisien. So, ini kerana ia memerlukan kelajuan framing yang tinggi. Okay? Untuk kadar dedahan 48 frame per second. Masa dedahan yang diperlukan ialah 5 hingga 6 milisecond. Okay, maka sini fluorografi perlukan output alur X-ray yang tinggi dari generator. So, generator kena efisien. Okay. Tube X-ray tidak berterusan membacakan dedahan. Dedahan hanya terjadi semasa bukaan dibuka. Okay. Semasa bukaan dibuka sahaja. So, dedahan akan berlaku. Okay. Okay, contohnya kan, you all pergi ke angel card, ada pedal kan. So, pedal tu bila you all buat dedahan, sahaja baru ini dibuka. Okay. Pedal tu, doktor tekan pedal X-ray untuk on X-ray tu. Okey, baru bukaan ini dibuka. Ya. Yeah. Kurang sinaran ia menyebabkan kurang sinaran yang tidak perlu pada pesakit. Okey, filem sini ada dua jenisnya, satu 16mm, satu 35mm. Filem sini 16mm dan 35mm ni panjang 85 hingga 150 meter. Ini filem yang panjang, filem yang kalau you all pernah nampak lah, filem yang panjang kan, sepanjang satu atau kedua-dua pinggir mempunyai lubang. Inilah lubang gelung ni, lubang gelendong dipanggil. Okey, filem 35mm biasanya digunakan sebab ciri superior resolutionnya.
ke filem sini punya kelajuan emulsi yang tinggi. So dia sangat sensitif dengan kehadiran cahaya yang rendah. Okay. Dan dedahan masa yang singkat boleh melegapkan filem dengan cepat. Okay. Apakah kekurangan filem sini? Kekurangan dia ialah kombinasi kelajuan emulsi yang tinggi dan dedahan yang sedikit menyebabkan ada noise, ya, menyebabkan quantum noise. Namun tetapi apabila filem sini ini dimainkan, so bila kita dah play dia, kita dah record dan kita play, tetapi bijian ini tidak kelihatan lah, tapi dia ada. Ini tidak boleh dielakkan, ya. Setakat ini dulu untuk kuliah hari ini. Kita sambung pada kuliah yang akan datang. Terima kasih semua.